Tao yo. Not too many. Huh? Well, not too many. We're going to go get out of here. Ew! You're going to go out of here. I don't want to pick a boot and wiggle out. What the? What the? Could you have this all? Okay. Could you have it? What is that? There. What is it? Jalan action no. Mana saya tadi? Seru bapak ni kita sebab tesan dapat nak gaji dia tak cakap apa diam. Dia dapat dia. Sebab tak bagi gua hang dah. Dan apa dia nak buat? Dia minta ke? Ha? Minta ke? Ha, dia minta. Kalau ada cukup ah, tok dia panggil ai. Kita bisa confirm lah. Dia confirm nak gaji. Hmm. Bulan lepas start. Gaji baru. Tuisan mana ada kongkong lagi kan? Tengok, bawa kongkong. Yang ni bawa kongkong kan? Nenek satu tiga. Nenek ada tiga. Tengok kan? Ikut pesan tu. Ya. Ikut pesan satu tiga dulu. Itu yang kira kecil tu kata gaji nenek 1,350. Kira apa? Lalu ni dia tak pakai 10 lah? Kalau kata pasal apa yang saya tak naik 1,350. Padahal saya jalan misi kot. Kira dah lagi kurang cuti pada kira. Kalau kata nak ikut panggil elok. Kira 2,000 bang tadi 135. Ajak tokek besar kat dia oi. Kalau tak cukup minta. Atas nak kerja dah. Atas tu. Atas baru ugi sah duduk tu. Oh, dia no. Ah, biar dia. Atas baru ugi. Atas nak suruh aku. Atas lawan ni apa? Dua ni. Eh, isam duduk tu. Duduk tu bawa dah tu. Aku nak tak di gua bawa. Ya, alah macam kita duduk sini pinang duduk rumah sewa ni. RM2,000 cukup lah, banyak-banyak buat apa. Basic RM2,000 dia okey lah. Habis dia nak jauh nak terus. Ha? Ya, ni tengok buat kerja ni. Ni ajak Isam. Jadi, saya kerja lah. Kami ada bagi kepada orang. Bagi mahu tu. Bagi duit mana. Ayah apa sedar aku ni tak percaya yo dia. Ya. Oh, dia tak percaya. Ayah dia. Ini cerita gua.